membaris meja tu. Kamu klik yang itu, dia akan keluarkan di dialog box. Meja. Sebenarnya kamu pernah guna juga di kuadrat di masa sekolah gitu, masa buat math, kenangan kuadrat. Tapi cuma dia tidak ada menggunakan perisian ArcGIS. Okay, so meja, bila kamu sudah buka, dia akan keluarkan dialog box ni. Kemudian kamu klik yang second option ni, measure and area. Okay, measure and area itu. Okay. Lepas tu untuk kita buat dia punya kotak bagi mengira dia punya keluasan, kamu kena pastikan kotak itu janganlah terlalu besar dan jangan terlalu kecil sehingga ada yang titik terkeluar daripada kotak tersebut. Okay, kamu tengok duluan kan. Okay, so contohnya seperti ini. Saya letak di hujung sini, jangan terlalu jauh dengan titik dan jangan terlalu dekat lah. Mesti di atas dan di tepi yang betul. Kita klik satu kali, dia akan muncul macam ni. Kamu boleh pergi sini ataupun pergi sini terpulang. Pulang dengan kamu. So, sudah dapat tu, klik lagi satu kali. Dia akan buat garisan yang kedua. Kemudian kita pastikan dia tidak terkena titik lah. Klik lagi satu kali. Dia akan buat garisan yang kedua. Seterusnya yang terakhir sini, di buku yang terakhir, kamu kena klik 2 kali lah. Klik 2 kali. Lepas tu dia hilang dan dia akan nyatakan dia punya area di sini. Okay, boleh buat? Doktor, area dia berbeza tak setiap orang? Memang berbeza sebab tangan kita pun berbeza. Tapi pastikan dia punya nilai itu tidak jauh beza sangat lah. Kalau macam saya punya 30, kalau punya 31, 32 pun okey juga. Jangan saja sampai 55, 40 begitu. 1000. Boleh padam, boleh ulang. Tidak masalah. Pakai. Pastikan muncul ke area punya data Excel tu. File Excel. Kita punya data dalam formula ini untuk dapatkan dia punya pattern tu. Ini adalah Kolmogorov-Smirnov test punya formula. Jadi dia ada panjang di situ untuk masukkan data dan untuk dia punya pengiraan absolute different sehinggalah dia punya critical value untuk dapatkan dia punya corak ni, cluster. Just to get this saja, cluster ke atau random, dia kena lalui semua ni pengiraan ni. Okay. Jadi semua sudah kena sedia untuk kamu. Kamu just kasih masuk data, lepas tu baca dia punya bacaan saja. Okay. Dia punya result di sini. Okay. Jadi yang permulaan kita akan pergi sini quadrant size. Jadi quadrant size ini yang nilai dia akan tunjuk ini adalah nilai yang secara contoh sajalah. Jadi untuk masukkan dia punya keluasan dia tu, kamu kena copy paste lah. Copy dulu yang ni, jangan kamu copy tu yang square meter tu. Number dia sahaja. Number dia sahaja kamu kena copy. Kemudian masuk di dalam data Excel. Okay. Sudah masukkan dalam data Excel, masuk dalam area meter square sahaja. Jangan kamu masukkan yang lain-lain dulu. Masukkan ini saja. Sudah kamu masukkan yang di sini,
Kemudian kita masukkan yang n pula. N ini adalah bilangan titik. Untuk menentukan berapa bilangan titik yang ada, kamu boleh rujuk di sini ya. Open dulu attribute untuk layer APA regulate site ni ya. Open attribute, tengok bahagian bawah ada sekali di situ ada ditunjukkan 834. So N34 inilah yang kamu akan masukkan dalam Excel N ini ya, bilangan data ni kamu masukkan N34 begitu. Lepas tu kamu enter, kamu dapati dia punya nilai ini pun berubah. Jangan kamu delete itu ataupun masukkan apa-apa data di bahagian rank. Ini ada formula dia tu. Bila kamu masukkan area dengan n, automatik ini berbeza. Dia berubah. So inilah yang kita akan ambil masuk ke dalam ArcGIS nanti. Sekiranya kamu punya nilai berbeza, it's okay. Jangan saya jauh beza sampai 1000 jauh. Contohnya saya punya 8677, kamu punya 9700 begitu. Mungkin jauh sudah. Kalau 9200, okey lah. 9500, okey lagi. Okay. Kalau 8500 pun okey. Jangan beza sampai 1000. Pilih apa tu? Kasih save file kamu dulu. Di bahagian output feature class ni, tentukan di mana mau save kamu punya file. For example, kamu buat kodrat kan, kamu letaklah quad kah ataupun kodrat kah, terpulang dengan kamu lah yang mana kamu mau kasih nama. So for example, saya letak kodrat di sini. Klik save. Dia akan save di folder yang saya mau. Banyak test. Terusnya di sini template extend ni kan di atas, kamu masukkan itu data layernya, same as layer EPA regulated site. So kamu select itu, dia akan kasih masuk semua itu data, kecuali yang keempat ni ya. Jadi kita ada dua pilihan, sama ada kasih masuk cell ataupun number punya value. Sama ada cell size, width atau height, atau number of rows atau number of column. Kita pilih salah satu saja nih. Jadi yang kita dapat ini adalah dia punya cell yang di Excel ni 8677 itu adalah dia punya cell size. Itu adalah cell size lah. Okay. Jadi kita masukkan 8677 ini dalam cell size tersebut. Okay, dalam ini ArcGIS apa dia tu saya punya 8677. Cell size width, kamu masukkan nombor yang kamu dapat, yang hasil kiraan kamu bukan nombor saya, hasil kiraan kamu yang Excel itu, yang sebenarnya X677. So kedua-dua cell size width sama height ni saya akan masukkan sebagai X677. Cukup tu saja. Untuk kamu mungkin lain. Kamu punya nilai lain kamu tu di Excel. Ya, untuk cell size. Number of row kalau jangan kosong sudah. Dapat? Sudah kamu masuk yang itu, di bawah sekali ini penting create label points ni kamu kena uncheck. Pastikan dia kosong ya, jangan kamu pasti tekan ataupun biar dia ada checkbox ya. Geometry type, make sure kamu pilih polygon. Nama tu polygon, bukan polyline polygon. Oke, ubah yang itu luar saja. Create label points, kasih kosongkan. Seterusnya geometry type,
polygon. Bukan undivided. Dua number tu kosong. Tepat? Kamu sudah masukkan semua data yang diperlukan, kamu klik OK lah. Klik OK, dia akan keluarkan satu grid. Kita dalam grid ini supaya kita boleh tahu berapa titik yang terlibat untuk setiap polygon atau setiap square yang ada di situ, setiap petak-petak yang ada di situ. Jadi untuk itu kita akan guna satu features yang dikenali sebagai join and relate. Join. Yang kuadrat ataupun grid yang kamu boleh hasilkan itu, kamu kena right click, select join and relate. Lepas tu join. Dapatkah? Kamu right click dulu itu kuadrat yang kamu sudah buat, select join and relate, kemudian select join. Okay. Select join, terus dia akan keluarkan ini dalam box. Dapat? Pastikan yang bahagian atas ini kamu select join data from another layer based on spatial location. Bukan yang join attribute from table. Kalau sekiranya ini yang anda pilih, kamu ubah pergi yang ini, yang spatial location. Dapat? Seterusnya choose gaya APA regulated site. Ini yang kita pilih satu saja. Kemudian yang nomor 2, kamu select sum. Pilih sum sahaja. SUM sum tu. Lepas tu result dia kita kena save di folder yang kita mau lah. Sama ada kita maintain join output kah ataupun join kodrat kah terpulang. Saya letak sini join quad terpulang. Saya letak. Okay, join quad, file, save. Lepas kita selesai sini, kita klik OK. Sebab dia sudah masukkan dalam data attribute. Dia sudah dapat spatial joining. Dia masukkan dia punya attribute. Jadi kita boleh buat sudah dia punya paparan tu. Bila kamu right click join quad ini, pergi ke properties. Lepas tu pergi ke symbology, bahagian quantities. Seterusnya graduated colors, Symbology, quantities, field value dia kamu pilih yang count lah. graded colors, Count ini, lepas tu kamu klik apply. card. Dia akan jadi begini lah. Mana ya dok? Cepat kan? Simpel mau ulang ini banyak kali sudah kamu buat. Ini yang basic. Jadi untuk itu kita kena kasih save dia, kena keluarkan data dia dalam bentuk DBF, barulah kita boleh masukkan dia dalam Excel file. Ada juga tu dalam sebuah PowerPoint. Sudah kita dapat menyambungkan. Terus kita kasih summarize kan dia. Buka attribute file dia dulu. Oke. Kita pilih bahagian sini ArcGIS. Kamu right click ini yang kamu sudah buat join ini. Open attribute. Lepas tu yang di sini bahagian count, ada nama count tu kan. Kamu klik itu, right click, pergi ke summarize. Okay, summarize. Dia akan keluarkan dialog box summarize ini. Lepas tu, ini kita maintain. Cuma yang bahagian output table tu, make sure kamu pilihlah file di mana folder dia. Macam saya punya ni, saya masukkan dalam test sum output 5, saya letak di situ lah. Dia mesti DBF. Di bawah dia pun save as type pun mesti
dbase table. Ya, dbase table itu adalah nama file untuk database. Ya, mesti dbase table dan make sure kamu save ini, kamu klik save. Make sure kamu tahu di mana sum output, jangan save ini sum output 5 sudah di bagian test. Oke. Kemudian klik lagi oke. Oke, cakap you want to add, no need, tidak perlu add, klik no saja. Lepas tu pergi sorry, bukannya sini. Kamu pergi balik di Excel sini, pergi ke file, open, pergi open sini, kemudian select browse, ada Nina browse kan yang di bawah tu, select browse yang sini, cari tu di mana itu data. So yang ini kasih masuk bahagian test di sini. Ini mesti yang DBF yang sini ni kan kamu kena select dbase dbase file, dbase file, select dbase file, ini punya file path tu barulah kamu cari di mana tu. So yang saya punya sum output 5, klik yang sini, barulah klik open dalam Excel, dia akan keluarkan data. Dapat? Pergi file, open, cari data di base tu. Lepas tu open saja di Excel, dia akan keluarkan. Dapat kan? Jadi dapat. Yang lain? Boleh kan? Kamu delete yang dua kolom data yang sebelah kiri sekali. Delete yang dulu, yang data lama, yang akan jadi macam ini tidak apa. Kemudian pergi tu yang dua data yang kamu save tu, dua kolom data ni kamu kena copy yang ini, lepas tu masuk di sini, pergi klik saja yang bahagian atas sekali, kiri atas tu ya, yang ruang kosong ini, right click paste, dia akan masukkan semua. Dapat? Sepatutnya oke tu bau. Sampai yang ke 18 saja data begitu. Jadi kita mau kasih penuhkan juga untuk pengiraan bagi 3 data yang tiada kiraan ya. Jadi semua ni ada formula dia ni. Kita memasukkan semua. Jadi kita kena highlight tu yang baris terakhir yang ada data ni. Okay. Yang baris terakhir yang ada data ini is either kita copy kemudian paste sampai bawah sini, ataupun kamu tarik saja guna yang ini yang ada nampak plus ni kan, kamu tarik saja sampai bawah sini, supaya dia punya pengiraan ataupun formula itu pun kena apply di situ. Oke, dapat? Ini dapat? Buka Excel.
Pergi Pak. Okey. Mana kau siapa yang tidak tahu? Buat analisis yang kamu buat penjelasan di sini. Oke, semua yang saya tanda warna hijau itulah sebenarnya dia punya nilai yang kamu kena masukkan dalam jawaban tugasan kamu nanti ya, ataupun ujian begitu. So untuk yang ini adalah number of points. So number of points ditulis sana cuma 587, which is wrong lah. Seperti yang rupiah 800 lebih, okay? 800 lebih, tetapi sini 587. Kenapa dia begini saja? Sebab bila kamu double click nih kan, dia cuma highlight sampai sini sahaja. Okay, dia punya number of point. Jadi kamu kena tarik nih, sampai bawah. Dia akan highlight nih, enter. Barulah dia kasih letak dia punya number of point sini. Saya punya masih lagi salah 700 lebih. Kenapa? Sebab ada lompang dulu. Okay, ada lompang dua lompang sini. That's why dia tidak kena dapat kira tu. Number of point di sana. Kalau semuanya penuh, memang dia akan kasih letak sebagai 834. Kalau tidak, dia memang ada kurang sedikit lah. Macam ni. 700 lebih saya. Untuk number of quads, iaitu number of polygons, ini pun sama juga. Kamu kena right click yang ini. Ya, sampai sini saja kan. Kamu kena klik sampai bawah, enter. Barulah kamu dapat DP nilai sebenar. Cuma yang ini pun tidak apa-apa betul sebab ada jurang dia. Kalau ada 20 tu maksudnya ada 2 lah kurang 398. Kalau full segi 4 semua ada 400. Okay, dia akan nyatakan nilai 400. Kalau ada kurang 2 dia 398 dia. Kurang 3 397. Okay. Ya. Biru yang saya kasih warna hijau. So daripada ketika value ini barulah dia akan nyatakan sama ada dia random ataupun cluster. Okay. Jadi ketika value